Okey. Apa yang dapat saya katakan mengenai filem semasa menonton filem Jibam ini boleh kita katakan lari daripada tipikal filem Malaysia yang lain sebab experience yang kita alami masa menonton ni memang dekat apa ni cerita ni kalau boleh dikatakan diolah supaya dekat dengan penonton dan juga dekat dengan rakyat Malaysia sebenarnya. Dia punya jalan cerita pun memang cukup cukup santai dan memang kita tak perlu bawa satu orang kata tu tak payah nak berfikir-fikir. Tak payah nak berfikir sangat tengok bila tengok. Kita just tengok santai dengan start dari start sampai habis enjoy gitu je. Okey. Jibam memang terbaik. Ayo, wanti kayu. Okey. Macam mana pernah baca novel? Tak pernah pernah. Tak pernah baca novel. Kalau kata untuk orang yang tak pernah baca novel ni rasa-rasa boleh faham tak kalau memang boleh faham. Bodoh kalau bertengok memang boleh faham. Tapi mungkin kalau rasa nak mendalam lagi boleh baca novel dia. Okey. Okey. Okay.